Vale, cuidado sin ser la. Venga. Tía, ¿eso qué es? Dia kadang-kadang boleh lah. Sakit juga dia. Han, main. Mek, mek, mek. Dua defense flag lah. Dua defense flag. GG. Go, go, go. Dua respawn. Dia dekat belah kiri eh. Ciao. Nah. Ay, kurang masuk. Oh. Babi. Berani, berani, berani. Bodoh dia. Laptop. Tok kita, tok kita dua. Satu lagi, satu lagi. Bos, tok kita bos. Ada ni. Batok dua, batok dua, batok dua. Mat tak mati bodoh. Kita ulai je. Kau satu. Kau satu, mid satu. Mid satu tau. Oh, mid dua lah anak. Tau tu babi. Mi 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 mi. Gapa nak main tak? Kita gugur kau. Entah. Terus tu. Alah. Kau satu. Ini satu. Rika? Bebe, titi, titi. Uy. Headshot. Gas out. Dia laptop ayo, tak aku. Hey, makam. Ah, dia bodoh. Alah, dua dekat aku lah, bodoh tu main kan. Bapak kan bujur-bujur jaga. Eh, mid satu, mid satu. Kanan, lalu semua. Kanan, kanan. Muncul di situ. Gampang dia main tak main siapa. Dia back defend pun kan. Kamir. Mek, mek, dah dapat A satu, dah so so. Ah, cepat, cepat, botak aku, botak aku, botak aku. Go, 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 go. Botak aku, botak aku, botak aku. Babi! Kapan? Dekat mid, dekat mid, mid, mid. Mid dah ya. Babi, bos. Apa? Apa yang rosong ni? Mi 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 ti ti. Mati dah. Top. Eh dekat belahan ni, belahan ni, belahan ni. Tak kuat tyre ni. Nampak. Sakit bodoh. Ada lagi satu kat top. Yo. Mana? Catwalk, catwalk.
Yang ni satu. Abi ya. Dia pergi body aku. Oh ya. Dia ni top, dia top. Depan kau, Aaron. Memang babi. Satu lima, satu lima, satu lima. Kah. Headshot. Keluar babi. Main point lah. Dekat mid ada lah. Alah. Top kita satu. Dua. Lagi satu. Alah, top, top, flag, flag, flag. Ultra kill. Defense. Mimik, TV. Nice. Tangga, tangga, tangga top. Dekat tangga. Oh, ramai bodoh. Baru respawn. Mid 2, kan 1. Tiri, tiri, tiri. 49, babi? Babi, bos. Dekat kau, Aaron. Tengah, tengah, tengah. Quick. Sebab aku carry. Flag captured. Flag dropped. Flag captured. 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 Flag Kata kia power. Imap telang ni. Koyak. Koyak. Tadi babi. Bos. Bukan nak cakap tu kan. Dia kejap. Mi, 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 mi. Eh, top kita, top kita. Bocok, bocok. Top. Top low. Dalam A, dalam A, dalam A, dalam A. Dalam A. Masuk dalam A pun. Nampak lah. Dalam A, betul. Bagi betul lah dia main tunggu. Flag, bodoh flag, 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 flag. Flag, flag, belakang, flag, belakang. Sekejap kotak, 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 kotak. Kotak kiri. Mid satu. Mid satu kami. Ada lagi bodoh kat kotak lah. Tak mati belum? Mati babi. Top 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 top. Batalik batalik batalik. GG. Top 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 last. Top last. Top gitu. Team victorious. Aku juga. Buat scary. Tidak orang lagi. Babi map ni. Boleh tahan. Namo. Extreme.